5, 4, 3, 2, 1, go. 100 kanan 3, 100 kanan 3. Repeat, 50 kanan 3. Itu jam, oke. Okay. 10 kiri 4. Itu jam, oke. Okay. 10 kanan 1 U, 10 kanan 1 U. Gas, yuk buka. Oke, 20 jam. Into kanan 3 U, sleepy. Sleepy maybe. Kanan 3 U. Kanan 3 U. Oke, buka. Yuk. 10 kiri 4. Into kiri 3 U. Kiri 3 U. Good, 50 kiri 3. Repeat, kiri 3. Yuk buka. 20. Kanan 2 U, sleepy maybe. Kanan 2 U, sleepy maybe. Oke, good, buka terus. 20 jam. Pintu kanan 3. Kiri 3. Kanan 3. Yuk, go terus. Kiri 3. Pintu kanan 3. Sleepy maybe. Pintu kiri 3. U becek. Kiri 3. U becek. Oke, good. 10 jam. Good. 10 jam. Pintu kanan 3. U. 10 jam. Itu kanan 3 U. Kanan 3 U. Good, buka terus. 20 kanan 3 U lagi. Kanan 3 U lagi. Good. Itu kiri 4, kanan 4, sleepy maybe. Kanan 4, sleepy maybe. 30. Kiri 3 U becek. Kiri 3 U becek. Good, buka terus dikit, dikit. Ya, oke, okay, good. Into jam. Kiri 3 U. Jam kiri 3 U. Kiri 3 U. Good, buka terus, buka terus. Go into kanan 3 U square. Kanan 3 U square. Good. Yes, good. Itu kiri 3, siap-siap terowongan, tahan, rapi, rapi. Itu kanan 3, kanan 3, good ball, yuk. Itu kanan 3 lagi, 3 U. Kanan 3, good. 30, kiri 1 U, repeat kiri 1 U. Kiri 1 U, good. Yes, buka terus, yes. Good, 75. Ini masuk mana? Pindah jalur, luar ya. Terus maju-maju yang strip 2. Oke, okay. Kanan. Yuk, ambil kiri terus, terus. Yes, good. Yuk, kiri luar. Oke, okay, good. 75, kanan 4. Kanan 4. Into jam, oke, okay. Into kiri 5. Kiri 5. Jam, oke, okay. 10, kanan 3, sleepy maybe, kanan 3, sleepy maybe, buka, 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 good, 20 jam, oke, okay. Into, kanan 3, kanan 3, kanan 3, good, ya, yeah, good, ya, yeah, oke, okay. It's oke, okay. 30, kiri 5, into, kiri 1 U. Kiri 1 U. Sleepy maybe. Oke, okay, good. 75. Kiri 3. Sleepy maybe. 75. Kiri 3. Sleepy maybe. It's okay. Good, good. Yuk, buka terus, buka terus. 30. Kanan 3 U. Kanan 3 U. Good. Kanan 3 U. Yuk. Oke. Okay. Good, 10 jam, oke. Okay.
Into kanan tiga, u sleepy maybe. Kanan tiga, u sleepy maybe. Good, to kiri tiga, kanan tiga. Kanan tiga. Good, untuk kiri tiga ulang, kiri tiga ulang. Yo, buka dikit-dikit, oke. Good. Into jam, oke. 10 kanan 3U. 10 kanan 3U. Yes, good. Buka terus dikit-dikit, kocok yuk. Oke. 30 kanan 3. Kanan 3. 20 kiri 4. 20 kiri 4. Untuk kanan 4 long. Kanan 4 long. Into kiri 1U. Repeat 1U. 1U. Yo. Yo, tolong. Yo, buka, buka. 50 jam oke. Okay. Into kiri 3U. Jam oke, okay. Kiri 3U. Kiri 3U. Into kanan 4. Into kanan 3U. Kanan 3U. Yes, good. Into kanan 3 naik jembatan, tahan. Kanan 3 naik jembatan, tahan. Into kiri 4. Yo, kiri 4. Into kanan 4. Kanan 4. Good, 75 kiri 3U. Kiri 3U. Kiri 3U. Yo, buka. Buka, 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 terus, terus. 10 jam, oke. Okay. Buka terus, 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 terus. Ah. Duluan dia dosen. Iya, iya, iya. It's okay. Oke. Okay.